Okay, okay, malam ni Sapura main better daripada kita. Kita tak terlalu organise bahagian midfield dan defender. Defensif, bila kita buat defensive side, kita tak berapa organise. Sebab diorang boleh masuk daripada kiri dan kanan bahagian tengah kita punya D. Dan resulted as goal lah. So next punya game on Sunday, kita akan cuba tengok verify apa mistake kita buat hari ni, dan kita akan bangkit untuk cari kemenangan lagi. Sedangkan untuk hari Ahad macam mana bang? Strategi ke nak tukar pemain ke apa ke? Saya rasa tukar pemain tak mungkin lah, sebab kita ada pemain yang dah stable kat kawasan-kawasan chemistry dia. Ya, memang kat situ. So kita akan verify daripada video game hari ni kesilapan macam mana dia orang boleh score dan dia orang boleh masuk di kita, dan kita akan main lagi Ahad. Memang defend Sapura hari ini longgar banyak ke atau TND banyak? Sapura. Saya rasa game balance lah, balance. Sebab kita, saya tengok more controlling kita banyak control, saya tengok. So, don't rely on counter attack, don't punya long ball. So, kita punya defensive side punya kerja kita tak buat laksana dengan betul. Ada apa lagi ni bang? Ah, tak ada. Okay, terima kasih bang.